Assalamualaikum. Hi everyone. Sihat ke? I hope that everyone are safe at home. Okay. So this is cikgu nak sambung our last lessons. Okay. Untuk chapter 4 lah. Okay. So ini adalah the last subtopic for chapter 4. Now, ini adalah soalan SPM. Ini adalah contoh soalan SPM. Now, untuk jawab soalan ni, awak kena tengok balik the video yang I send for the first few weeks tu, okay, in order to solve this question. So, kena recall balik lah, okay. Now, soalan nombor 1, it said that the inverse matrix of -2, 5, -1, 4 is 1 over P are -5, 1, and -2. So, they ask you to find the value of P and R. Okay, now, P ini. Kalau ada inverse, bermaksud kena ada 1 over determinant. Betul? So, remember what is the formula of determinant? So, P, apa formula of determinant? 1 over AD minus BC. Maksudnya, P kita adalah, it's AD minus with BC. So, ada dua matrix kan? So, mana satu awak nak ambil to find the P? Of course, kena ambil yang complete ni lah. So, take from here. So, AD minus BC. So, -2 times 4 is -8. So, minus B and C. 5 times -1. So, kita solvekan lah. -2 times 4 is -8 minus -5. So, ambil calculator nanti, awak akan dapat our P is -3. Okay, so how to find R? R pula hanyalah compare je. Okay, you just compare. Since ini adalah the inverse matrixnya, so this is the inverse matrix, right? Inverse matrix for this matrix. Jadi, you just compare je lah the R. Okay, sebelah sini. Okay, this side awak akan change position. Betul? So, -2, 4. So, bila di inverse, dia akan jadi 4, -2. So, R kita adalah 4. Just like that. Tak ada working. Hanya comparekan sahaja. Okay. So, boleh Now, B. Using the matrix method. Okay, using matrices. Remember, you have to use matrices. Kalau guna cara lain, even though your answer is correct, it is not acceptable. Okay, using matrices, calculate the value of X and Y. So, this one kita baru buat je hari tu. So, apa the first stepsnya? Ini soalan A, ini soalan B. So, apa the first step je? So, mula-mula kena buka dulu bracket. Okay, tulis number. -2, 5, -1, 4, and then times with X, Y equals to 12, 3. Okay, then kita solvekan je lah. Ini kita berbuat hari tu Okay, so XY equals to, matrix ini bawa sini kan? So, dia akan jadi inverse. Right, so 1 over -2 times 4 is -8 minus -5 times 1 is -5. Okay, and then yang sini nak buat apa? Kita tukar tempat. Right, so dia akan jadi, so dia akan jadi 4, -2. So this side nak buat apa? Yang ni awak kena tukar simbol. So dia akan jadi 1 and -5. So, times lah dengan 12, 3. Jadi, gunalah cara multiplication tu. So, yang ni -8 minus -5 akan dapat -3. So, this one you have to times. So, kira lah macam kita dah buat hari tu. So, 4 times 12 is 48 plus -5 times 3 is -15. Okay, and then times lagi. Ni pula. 1 times 12 is 12 plus
Negative 2 times 3 is negative 6. Okay, so awak solvekan. 1 over negative 3. 48 minus 15. Berapa? 33. Betul? Okay, 12 minus 6 is 6. Jadi, kita pun solvekanlah. 1 over negative 3 times 33 akan dapat negative 11. So, 1 over negative 3 times 6 akan dapat negative 2. So, therefore, kena keluarkan jawapan. Our x is negative 11 and y is negative 2. That's it. Okay, itu saja. Dan look at the marks. One question, markah dia adalah 6 marks. Okay, so allocation marks dia adalah question A is 2 marks and question B is 4 marks. Matrix ni senang je. Okay, soalan dia sama je. Okay. Now, kita tengok pula yang ini. Given that K, okay, 4, negative 1, negative 6, 2 times 2, 1, 6, P. 1 equals to 1, 0, 0, 1. So, find the value of K and P. Jadi, okay, so dia nak K and P kan. So, K ni, bila dia duduk dekat luar ni, bermaksud dia adalah determinant lah. Betul? So, dia kat luar kan, nombor determinant. Jadi, K ini is actually 1 over AD minus BC. So, 1 over AD minus BC. So, ada dua matrix kat sini. Mana satu awak nak ambil untuk cari K? Of course, kena pilih matrix yang complete lah. Right? Kalau awak pilih matrix yang ada P ini, tak solve lah problem kita. Jadi, kena cari matrix yang complete. Okay, so 4 times 2. So, 4 times 2 minus negative 1 times negative 6. So, tolong solvekan. 4 times 2 is 8 minus 1 times negative 6 is 6. So, K is 1 over 2. Okay, itu saja. Now, sekarang dia suruh cari P pula. So, P ni, padam sekejap. Okay, P ni you just compare. Okay, sini 2P. So, comparekanlah dengan sebelah sini. Okay, so this part awak hanya tukar position. Betul, bahagian sini tukar position. 4, 2, dia akan jadi 2 dengan 4. So, P kita berapa? P kita adalah 4. That's it. Dah siap for soalan A. Okay, now soalan B. Soalan B ni sama je kan? Soalan B ni adalah solving matrices, solving linear equation by using matrices. So, again, what is the first step? Open the bracket. So, 4, negative 1, negative 6, 2 times xy equals to negative 13, 22. Then, awak solve je lah macam biasa. Macam kita dah buat sebelum ni. So, carilah xy. So, ini pindahlah dekat sebelah sini. So, dia akan jadi inverse. Betul? So, 4 times 2 is 8 minus negative 1 times 6 is negative 6. So, this part kita tukar position. So, dia 4 tu dia akan jadi 2, 4. Sebelah sini awak tukar sign. So, negative 6 dia jadi 6. Negative 1 dia jadi 1. And then times, jangan lupa times dengan negative 13, 22. So, solvekan determinant dulu. 8 plus 8 minus 6, sorry. Apa I kira ni? Sorry, ni tak ada negatif. Sorry, 8 minus 6 adalah 2. Okay, and then you times. Ini. So, 2 times negative 13 akan dapat negative 26 plus 1 times 22 akan dapat 22. Okay, so ini pula. 6 times negative 13. Alah,
apa? Negative 78 Okay, negative 78 plus 4 times 22 is 88. Okay, so solvekanlah benda ni. Ini akan dapat negative 4, ini akan dapat 10. So, 1 over 2 times negative 4 akan dapat negative 2. 1 over 2 times 10 akan dapat 5. So, therefore, x is negative 2, y is 5. Done. Okay, it's easy, right? Okay, so, okay, now, number 3. It's given that matrix P and negative 1, 3, 2. It says that find n if P does not have inverse matrix. Okay, so ni pun kita dah buat yang lesson lepas. Macam mana nak cari n ni kalau dia kata P ni tak ada inverse matrix? Kalau matrix tu ada inverse, dia kena ada 1 over AD minus BC kan? Tapi this time dia kata tak ada inverse. So, how to find n? So, tengok balik formula yang I bagi. Kalau matrix tu tak ada inverse, bermaksud dia akan jadi macam ni. Formula dia adalah AD minus BC equals to 0. Itu saja. Okay, so yang ni. N times 2 is 2n minus 1. Negative 1 times 3 is negative 3 equals to 0. So, 2n plus 3 equals to 0. So, 2n equals to negative 3. So, therefore, n equals to negative 3 over 2. Okay. Boleh Now, soalan yang ni awak cancelkan I tak nak. Okay, so ini tak payah buat. Okay, so now, B. So, B macam biasalah. Ni tak nak buat dah. Kita dah buat banyak kali dah. So, by using matrix, calculate the value of x and y. So, yang ni dia dah keluarkan dah the bracket for you. You just need to bring this matrix to here. So, dia akan jadi inverse and then times buat macam biasa. Okay. So, sampai sini je lesson kita. So, nanti I akan bagi semua ni, latihan ini dalam bentuk PDF. You all boleh print or copy lah. So, sambung dalam buku latihan itu. Nanti, selepas raya, kita akan masuk the next lesson. Okay. Boleh Sampai sini je. Bye girls. Jumpa lagi. Bye.